Central Market dah berubah sekarang ni kan ha, Dulu bang, 90-an Ni tempat tumpuan pelancong Orang Malaysia pun mai sini bang Sebab apa? Sebab sini dulu tempat orang mencari lukisan Lukisan-lukisan Portrait Apa nama? Architecture Apa nama lagi? Apa? Landscape uh, Caricature Sini bang, dulu Dalam sini Sampai ke hujung belakang sini bang Tempat pelukis Berpuluh-puluh pelukis ni bang Tapi, saya dipahamkan sekitar tahun 2007 kot Mereka berpindah ke luar sana uh, Sebab apa? Mungkin nak bagi lebih selesa lah kot kan tapi adakah pelukis jalanan ni Ataupun pelukis-pelukis di CM ni Masih lagi diperlukan Atau masih lagi ada income orang? Adakah masih lagi boleh Menjana income bagi mereka Saya nak cari Otai Otai di sini Yang pernah melukis Dari zaman mula-mula dalam CM ni Sampailah keluar sana Dan sekarang ni Masih lagi Bergelar pelukis Di setor market Jom sekarang kat luar ni Dulu dalam sekarang kat luar Penuh ni Semua geng-geng pelukis Haa ni ya Otai kita Baim Zakaria Otai kita Yang dah beriman Ataupun dah jadi pelukis Dari dalam, dalam sampai keluar Baim Zakaria Abaim Tak sembang sikit Baim Boleh? Boleh Okey, Assalamualaikum semua. Ha, ini first program kita ni bersama dengan podcast yang uh, first kali kita buat untuk Arab Metro ni. Uh, dalam konsep raw, ha, uh, jumpa dengan Abang Baim kita. Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam. Pelukis di Central Market. Wah, lama ni. Kan? Abang Baim start daripada melukis di Central Market ni sejak zaman dalam lagi. Ah ha, dalam lagi 1987. 1987? Hmm. 1987 dah start melukis? Dalam tu? dalam Ah dalam. Kat dalam belakang. Ha. Dalam. Time tu... Ingat tak ada, ada, ha. ada ikan bengkok Tioman tu kan? Zaman, Zaman tu. Zaman, Zaman, tu. Zaman. Zaman tu baru umur saya baru uh, dah jah berapa apa <laughs> dah ja 3 atau 4 ke? Saya umur 20. Uh, so untuk untuk hampa untuk, untuk, untuk bagi mereka yang yang, yang, yang nak kenal, Abang Aim lah pelukis di, di CM ni yang telah pun berkecimpung dalam dalam dunia lukisan di CM sejak tahun 87 dan sekarang ni masih lagi menyambung hmm. kerjaya pelukisnya di luar. Dulu dalam sekarang kat luar. Bila pindah ni, Mat? Tahun 2007. 2007. Sama juga satu management cuma dia susun balik potret semua sini. Right? Hmm. kan. Uh, masih di dalam, hmm. t-shirt semua kat dalam. So tahun 2007 bila management baru ambil alih, hmm. so dia susun baliklah, susun balik lukis lah. okay, portrait semua sini. Okey bang. Abang Aim uh, pelukis dalam, dalam bidang apa? Dalam genre apa? Saya uh, lebih kepada portrait, lah. Portrait. Tiga. Tapi masih ni nampak ramai per portraitlah. Majoriti ah, sini, sini semua potret, sini. Atas uh, scenery pemandangan semua atas. Oh, bawah ni memang fokus fokus on untuk portrait. portrait. Dan antara potret-potret yang selalunya diberi perhatian? Hmm, kalau VIP uh, lah maksudnya daripada Sultan, Raja, Agung apa semua turun menteri yang sampai sampai orang kebanyakan lah. Hmm. Ha, macam tu. Lukis untuk mereka? Ha, untuk mereka. Melukis untuk bagi pada mereka ataupun atau mereka order sebetulnya? Order lah. Mereka order? Daripada uh, Kementerian Jabatan apa semua, semua kan. Daripada istana. Saya pun uh, tahun 2014, 13 itu lah, kan, saya banyak imbuh dengan Istana Johor. Istana Johor? Uh, ha, contohnya macam yang sekarang ni kan? atas, atas ni. Yang sekarang ni ya? Yang, yang lah ni ya? 2013 saya start. 2013 zaman, 20. zaman apa? Zaman, Sultan? Agung sekarang ni. Oh, Agung sekarang ni? Ha? Agung oh. sekarang ni dia masa tu dia rajin buat kembara Makatul Johor. Kan? Ya, saya betul, ya betul, ha, betul. Saya ikut dalam dia orang punya tu. Hmm. Jadi melukis untuk untuk Istana Johor? Ya betul. Time tu? Hmm. Oh. Hebat. Saya selalu dipanggil, apa, dijemput oleh uh, Sultan Johor tu kan uh -huh. Kalau istana tu, saya, saya pergi mengadap lah Saya panggil mengadap, saya pergi mengadap lah Dah dia, jumpa dah? Eh, banyak kali Ay, Masa, Datuk daripada Tok ni. Dia panggil Arang. saya tu kan, mengadap untuk Katalah dia suruh, okay, you call ni, saya ni, you call Kan, hmm. macam tu lah Personally dengan dia? Ya betul Dia minta apa yang, hmm. oh okay Saya pernah <coughs> Yang sebelum tu kan, ikut kemarau Johor tu, ni, dia ikut daerah. Saya yeah. kenal dekat Kulai. Hmm. So dia datang, daerah ke daerah, bila sampai Kulai, ada buku lukisan semua sebagainya. Oh, start tu lah. Dia, dia, kena, dia kenal saya, dia, dia. Kan? dia suka semua lukisan, dia beli semua kan. Tapi dalam ramai-ramai tu, kenapa dia pilih Baim? Apa yang buatkan dia tertarik pada Baim? Dia suka painting sahaja. Dia. dia suka painting Baim? Haa, dia pilih painting-painting tu, dia cakap, uh, nanti uh, dia tanya, I frame kan you frame Cakap patik frame lah kan? Yeah. So dia, dia beritahu frame macam mana dia nak saya balik uh, Maaf saya kita ni bahasa-bahasa santai So uh. Uh, maafkan kami uh, apa, Terpakai bahasa dia uh, Patutnya kena guna guna, -guna apa Baginda uh, kan? Tapi tak apalah Ini uh, lebih uh, pada santai Yalah uh, yes. tu tuanku uh, Bila dia suka painting tu Dia betul-betul nak jumpa saya personally Sebelum yeah. tu dah jumpa dah yeah. Dah jumpa dah Dia panggil pergi sana Saya mengadap uh, Lepas tu dia minta lah tu TMJ nak kahwin eh. Bila TMJ nak kahwin dia nak nak lukisan yang barulah, lah hmm. yang fresh. So dia minta saya lukis ni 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 pun saya balik kan lukis. Banyak kali kan lah, saya panggil sampaikan uh, seluruh istana hinggap di seluruh Johor lah. setiap daerah hmm. ada ada istana hinggap dia diizinkan uh, tuanku izinkan saya pergi setiap daerah untuk ambil uh, gambar, Gamba. dan balik lukis. Ha? Lukis dan hantar balik. Tu antara antara tu. Ya tak ya oh, tak. Kan? Okey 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 okey. Tuan, uh, tuan, tuan, tuan apa nama maksudnya Baim ni bukan calang-calang. Eh tak, tak. Pelukis istana ni. Pelukis diraja lah. Consider kalau macam orang kata kalau orang buat uh, baju untuk istana dipanggil sebagai tukang atau tukang jahit istana ataupun diraja. Sampai ke tahap orang buat apa tukang guti rambut pun dikenal sebagai tukang guti rambut diraja. Ini Di Baim ni ke pelukis diraja ni? Uh, masa itulah, masa ha. tu lah, masa dia dia berkenan dengan lukisan lukisan tuanku berkenan dengan lukisan tu uh. Dia lukis lah kan? uh. Lepas tu, <coughs> yang lain-lain pun istana lain buat, cuma uh, saya tak pernah ke istana hmm. uh, Maksudnya orang datang tempah untuk istana Perlis, untuk istana Kedah Seluruh Malaysia ni, termasuk hmm. rune, kecuali Kelantan lah saya tak pernah lukis Kelantan? Uh, lain istana Semua dah rasa dah, kan? dah? Dah try ha. semua dah? Dah hantar? Dah, hantar, dah ada? Ha, dah. dah ada hasil lukisan ha, baik di sana? Istana tu. Uh seorang pelukis di istana yang saya itu yang kadang-kadang kita pelik eh, ya sebab kalau ikutnya kategori abang ini bukan lagi kategori bang, kategori bawahan-bawahan uh, ni -bawahan, bangsawan ni. Eh. <laughs> bangsawan punya punya level lah. Hmm. Tapi melukis di sebelah Central Market ataupun dalam zon Central Market. Kenapa tak buka galeri yang lebih wow, yang lebih apa, -apa semua kenapa memilih untuk berada di sini yang sebagai okay. saya macam e mungkin uh... Biasa sebelum, biasa bagi, bagi ni. Sebelum 1986 oh. tak ada sendal market, kan pasal-pasal kan. Yeah. Jadi pelukis-lukis ni mengata dekat Masjid India, dekat Jalan Ampang, mata-mata lah lukis betul. bawah pokok kan? eh. Ha, tu dipanggil pelukis jalanan. Hmm. Bila dibuka sendal market ni uh, dipanggil dia pelukis panggil pelukis-pelukis termasuk saya ni dia bagi bus manja, ha, dia bagi kedai kat, hmm. kat dalam dulu bus ha, yeah, jadi, dulu dulu sekarang, belas, belas sana belakang kan Belakang sini empat kedai, kedai. kedai. belakang sana belah depan tu empat kedai betul betul lepas tu dia susun balik 2007 dia susun balik macam ni dia bagi kedai lah masing-masing hmm. Uh, saya memang sebenarnya saya suka melukis di Central ni. Lebih minat begitu? Ah ha, sebab potret ni dah went on. Uh, so Malaysia ataupun orang luar pun, hmm. uh, bila datang tu, dia datang Central Market. Sebab uh, ada tahun-tahun tertentu dulu, Central Market ni adalah yang keempat dalam dunia tempat tumpuan untuk pelancong datang eh kalau nak datang KL ni dia you know, betul pasar seni betul kan? nak kiranya antara apa sebagai benchmark KL lah dia akan jumpa art-art daripada orang Malaysia lah betul ya, tempatan hmm. ya tapi kelas tu kelas maksudnya abaim kan ialah yo yo abai bin rugisan anda sampai ke istana tak dak ke macam nak buka galeri yang bila orang tengok tu ialah hasil-hasil hasil-hasil tangan abaim hmm. Pasal ini bukan lagi label-label bawah-bawahan ni? Uh, nak buka galeri tu, kita kena, satu ada kena modal besar lah hmm. Dan kita kena satu, uh, marketing tu kita kena pandai sikit kan eh. Kena belajar hmm. buat, buat marketing ni, nak buka galeri tu kita dah Kena pre kena prepare dari segi uh, kos permulaan nak buka tu kan eh. Nak set up, uh, dengan kita punya staff galeri ya, ya, semua ya. banyak benda lah nak kena fikir ya, ya. macam sini kan kerja kita macam seolah-olah kita ni tukang rumah orang datang bagi tempahan orang bagi deposit orang bagi duit kita buat ya, ya. benda tu memudahkan kami di sini lah ha. masa bayar uh, melukis untuk istana for sure dia punya income dia lebat pun sebab uh, istana kan Alhamdulillah, VIP, masa, VIP uh, masa dia. tu tu rezeki lah kan, kan, rezeki sebab dia pun dia pilih sebelum tu dia, dia pilih ada pilih uh, pelukis Johor sebelum tu dia tak berapa berkenan. Hmm. Jadi tungku bila terjumpa saya tu kan dia tengok lukisan ni dia berkenan tu yang dia panggil tengah kan, tak. Hmm. personally kan. Uh, lepas tu dia kata buat lagi painting bawa mari uh, saya bawa mari lagi ke istana tu. Uh, bila persembah kat dia tu tuanku tengok uh, dia, dia tepuk tangan. Dia kata lovely lah painting dia start tu tuanku Weh, dia payah dia. ni tuanku ni bukan seorang yang oh, yang nak membawak yang serius ni <laughs> kau boleh tepuk tangan ni kira lain <laughs> macam ni ada satu ha. datuk tu lepas tu bila kami balik tu a uh, datuk tu bagi tahu saya uh, a tuanku dia berkenan dengan dengan baik ni kan uh, dia suka dia kata tu jagalah kan bila dia, tuanku minta datang tuanku minta datang <laughs> buat yang terbaik uh, ni datuk tu bagi tahu pernah tak buat melukis wajah tuanku secara.. Hmm depan berdepan dia uh, duduk depan bagi baru lukis. Uh, live tak pernah Tak pernah Sebab kita tak ada masa yang macam tu. Maksudnya tuang go free ke, kan. Uh, kita tak ada yang tu. Tapi sebagai seorang pelukis, ialah for sure ada dia punya apa style sendiri kan. Macam Abaim lebih gemar melukis daripada daripada gambar yang dihantar ataupun original live depan orang. Ah uh, kalau ikut dari segi jiwa ah okey dia cakap masa dulu eh. Okay. Dari segi masa saya suka live lah live ni kita boleh buat 5 minit 10 minit kan? lebih cepat ha, lebih cepat okay. kalau kita dari cakap dari segi masa kalau dari orang bagi foto tu dia bergantung pada foto juga jelas tak jelas dan kita boleh uh, agaklah masa berapa, berapa panjangnya dari segi feel kita akan memilih foto juga foto juga ah ha, feel ha, oh. untuk dapat feel kan ha, dan dari segi uh, kita panggil above cent lain pula macam saya duk buat KK ke polis kan daripada 1988 saya banyak tolong keamanan. Oh. ha, gambar-gambar kes eh. Oh. Maksudnya saya banyak buat kes yang sempena kan? Lah. gambar kes maksudnya, maksudnya orang orang describe kan. Orang bagi tahu macam orang tu. Orang describe pun ada. Okay. Uh, yang tak ada uh, apa ni orang kata apa? Yang mistik sikitlah. Maksudnya dia pun tak boleh nak cakap benda tu lah. Contohnya di Taiping ada dulu Hmm. Uh, makcik ni dia balik meniaga daripada pasal malam. Hmm. Besok tu dia tengok van dia kosong. Ada rompak okay. habis kosong. Uh. Dia pergi jumpa satu dukun. Dukun keluar dengan satu kabin nampak bayang rompak tu kan. Hmm. Dia bawa pergi balai polis. Polis tak boleh nak buat kes kan. Ha. Uh -huh. Tu. So, dia datang KL. Datang KL cari pelukis yang boleh keluarkan balik daripada karbon tu. Hmm. Uh. Uh, saya keluarkan balik. Dapatlah wajah. So, dan dia dan dia balik tapi ni polisi lah. Kes tu. Ha, ah, eh, dia... tak tahu level lain macam baik. Okay. macam macam a uh, antu kan. Kita tak tahu wajah dia kan. Ah, ha. ha, tak tahu wajah. So di, di orang lain kena describe. Ceritakan apa buat. Dia describe. Okay. Uh, orang ni datang jumpa saya dekat bang, uh, nak minta tolong abang lukis wajah antu. Ha. <laughs> ha. Saya dia, uh, dia minta tolong sangat-sangat kan dia pergi sampai dia dia merantau dia bekerja polis pegawai polis dia, dia pencen dia merantau nak cari siapa hantuah bagi hmm. tani ke hmm. Indonesia Melaka apa semua kan hmm. sampai dia mimpi ah ha, dia mimpi tu dia tak dia nampak wajah hantuah hmm. kan hmm. nampak wajah hantuah dia dekat uh, jadi kita kena orang kata apa apa yang dia nampak dalam mimpi tu saya kena hmm. capture keluarkan ha, capture kan ah daripada yang dia nampak tu Okey. dah ha. Dan maksudnya abang M cuba buatkan sebiji macam apa yang dia mimpi tu. Ha, dia mimpi Jadi mimpi tu. Ha. saya buat lah. dah siap saya panggil saya semua ha. kan. Dari datang kan. Oi oh, betul bang. Betul ya. Ini ya, saya pergi. Ni ha. ha. banyak ke tu. Ha. Dah sudah ha. boleh jadi ahli nujum. Okey satu bulan puan Melayu oh. kena culik kan. Eh. Ya. Yeah. Tiga orang menculik. Hari yang ketiga dia terlepas lagi ya. Yeah. Ha. So dia pergi Bukit Aman nak buat kes lah. Hmm. Ha. Bukit Aman cakap macam nak buat photo fit tak tak dapat. Dia apa energy tau ni? Penculik pertama, kedua, ketiga. Kek Man cakap pergi Santa Market cari satu pelukis Dia ni banyak bantu Kek Man sebut nama Im? Dia tak sebut nama Dia ha. sebut cari pelukis kat Santa Market So dia datang jumpa Abah Arif Abah Arif, Arif umur dia lebih kat sekarang dah 70 lebih dia ha. ha. Pelukis dekat ha. dulu ha. Uh, Abah Arif cakap saya tak boleh buat pergi jumpa Baim ha. Dia datang jumpa dia Dia datang dia, dia, dia beritahu Ada tiga orang pencolek tu lah Kalau otak ni saya ingat Pencolek pertama muka jenis kedua ni saya cakap, nanti kita set lain masa lain, saya yang set saya nak feel saya mood saya apa semua kan hari lain. Malam ke 10 hari lain tu datang dia bagi tahu uh, macam ni kan basic muka orang hmm, muka ini, segi, gambaran ni segi lah. ke gambaran kan, nilah gambaran ni lah. Gambaran. lepas tu yang tu kita basic tu kita boleh buat. Hmm. Tapi nak dapatkan wajah yang sebenar. So saya buat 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 buat, buat, buat tiga tu saya tanya ni 0%, yang ni 0%, 0%. Dia kata semua 90% yang kata. Ah uh. cakap dia pergi ya, posit kan. Pergi ya, pergi, aman. Ini calon-calang bang. Apa nama bukan setakat uh, uh, diraja. Yang okay lagi oke. Satu kes ni lagi best juga uh. kan. Mm, budak perempuan daripada Pahang datang jaga baby uh. macam mengasuhlah. Kan? Uh. Uh, lepas SPM dia kena satu lelaki. Uh. Dua kali jumpa dia kena rogol. Mmm. Uh. Mandor kan. Lepas tu uh, dia tak tak pernah pun dapat gambar daripada dua kali jumpa. Uh. So dia ingatlah kepala muka lelaki ni Lepas tu bila bersalin eh, boleh datang ambil lagi ni. Bawa pergi kajang, pergi ke rumah tu, saya tengok baby. Dengar dia cerita, tiga jam saya dapat muka lelaki tu. Based on baby tu? Ha, baby sikit, okay. apa yang dia cerita lah. Kan. tu ha, so dapat muka lelaki tu, dia kata betul Ni muka dia. Okay. Dia orang proceed okay, tu. Saya tak tahu lepas tu apa kan. Lepas tu yang kes yang paling saya takut lah ni dalam... Yang selama... paling takut lah. <laughs> yang paling takut ha, pada ni. Okay, okay. Yang selama saya melukis untuk polis kan. Hmm. Uh. Yang ni kes paling takut lah wo ibu berapa belas eh yang lukis Bukit Bintang bom kan eh? ah, mati kan dia uh, gangster mati tu so, yang tu lagi best uh, bukan best mana maksudnya pegawai uh, polis datang cari saya dia pusing laptop macam ni eh? kan kita tengok CCTV kan tengok memang tak nampak satu mm. jauh satu CCTV low quality satu betul. lagi uh, side view betul oh, sini kan yeah, yeah. Lepas tu dia berlari yeah. so nak buat muka depan mm. buat dia nak match dengan GPM kan betul mm. tak eh uh, Sampai pegawai atasan IPK call ke dekat Datuk tu pun juga bagi tolong buat ni. Eh? You bukan tolong polis tau, lah, you tolong Malaysia kerajaan Malaysia. Eh, yeah. tolong buat you cas lah apa-apa. Dah -apa -apa. <laughs> Datuk tu macam tu. <laughs> Dan saya pun kata insya-Allah boleh kan. balik rumah benda tak libat ini. Oh dia orang ambil alamat rumah saya, ambil nombor telefon. Polis tu. Boleh ambil okey. Okay. Saya pula hari tu kebetulan tak tahu buat kereta dan naik bas dekat tu kan nak balik Putrajaya kan. Ni dekat depan Metro Putrajaya apa? Ah ha, Medin kan. Oh, my din, my din, oh, ah oh, Medin Medin okey okey. Ada bas nak ke Putrajaya. Kan? Ya. Yeah. Oh saya si, jalan tu sejak saya tengok orang takut ada orang ikut. Sebab ni melibatkan gangster Kim Bahaya. Betul? Ha. Ah, saya pun ah, sampai ke rumah malam tu kita buat apa yang patut kan Ha ah, nak buat tu. sebab driver CCTV memang tak nampak pun. Lepas tu besok tu uh, pegawai polis datang cakap bang saya tak tunggu kat dia bang tau saya tunggu kat mama abang sampai je abang telefon hmm. hmm. dia saya sampai tu pagi, pagi dia cakap kami nak meeting pukul 2:30 esok ke lusa yang tu eh berita TV keluar ketua polis KKL cakap apa dengan bantuan pelukir profesional orang oh, rumah saya tengok berita tu orang rumah saya takut hmm. hmm. Uh, dia, dia, sebut apa dia kata dengan bantuan pelukir profesional tapi dia tak sebut CM tak sebut ni ah okey uh, uh, ah, tak apa tak takut okay, okay. saya pun kat sini so, umum ah umum, uh, umum. Okay. Mereka melibatkan gangster, kita takut gangster cari kita hmm. ha, Lepas tu dah match kat JPM betul Poli pun dah now uh, Jadi saya dulu kalau saya melukis malam malam-malam tu -malam, so, dia nak pergi lepak kawan-kawan melukis tu hmm. kan balik hmm. relax hmm. 3 bulan dia tak pergi ke bintang okey <laughs> tu kan nak nak menyoroklah tak <laughs> apa oh, ni okey okey tuan, tuan bukan cacalang ni maksudnya tak, kira tak. pelukis ni dia merangkumi pelbagai pelbagai apa uh, kemahiran ah so macam Baim ni that's why orang lama kat sini yang di yang disegani ke sebab tak, 86 kat sini 87 87, 87. ha uh, dan terlibat dengan pelbagai apa nama apa uh, tugas-tugas uh, khas uh, kan termasuk di istana Bukit Aman sebagainya hmm. uh, dia kan punya motor kan uh, ni tandanya kita buat secara raw maksudnya kita memang buat secara bukan dalam studio ni ha. baik kita uh, patah balik pada pada cerita di CM ni hmm. uh, 87 Pak di dalam pindah ke sini tahun 2007 uh, ha, pindah luar ni 20 ha. tahun kan lebih kurang dalam tu dalam tu 87 sampai 2007 oh, 20 tahun hmm. so apa beza Pak nampak beza dalam, masa kat dalam dengan kat luar dari segi uh, apa permintaan dan sebagainya uh, kalau permintaan lebih kurang sama lah hmm. uh, dia yang efek kita punya permintaan ni masa covid masa yeah. uh, tu tu okay. yang kalau dekat dalam tu cuma kita bila kita melukis tu di belakang dengan crowd ramai terlampau ramai sangat Walaupun ada ikon, kadang kita panas, kadang hmm, tak biasa, hmm. orang nak tengok kita lukis kan hmm. Bila dia buat kedai macam ni, orang akan datang tengok kat sini ya? Oh, okay. lebih selesa lah? Uh, lebih proper lah? Uh, kita lebih proper, kadang nak melukis ni kita kita tak nak terganggu sangat mood kita kan hmm. uh, Kita nak nak, nak focus uh, Jadi saya rasa sini lagi okey Lagi okey? Ya? Uh, lagi okey uh, Jiwa Abang Im lah. seorang pelukis eh. uh, Income sebenarnya sebagai pelukis ni okey Abang Im? sori sorih lah ya kalau saya pergi agak dalam sikit. Lah. Saya kalau orang tanya income ni saya selalu buat perbandingan dengan saya pernah kerja dulu. Hmm. Lepas PM saya masuk UTM saya bukan ambil ni UTM tak ada art, tu hmm, tak ada. Art. Saya ambil electrical engineering. Hmm. Saya pernah kerja engineer lima tahun dan uh, kalau compare dulu saya kerja tu lima tahun uh, dengan gaji saya tu dengan melukis, alhamdulillah lah, melukis ni yang lebih. Ya, sebenarnya yang lebih. Lepas tu saya kerja engineer tu saya tak pernah pergi luar pada Malaysia. Saya melukis ni saya pernah pergi luar. Tourism ah tourism. Oh ah, dengan turism. luar. Ah uh, tourism. Kita apa? pelukis, penari, penyanyi, hmm. buat orang-orang orang seni lah, orang-orang seni. Buat teater tarik, semua okey. group. Ah okay. okey. kita melukis. Merasalah. Ah Banyak kita pergi luar tu kan. Okay. dari segi tu lah. Dari segi yang tadi income tu saya rasa sampai saya okay. empat anak tu saya sekolahkan dia orang sampai dia orang grad lah dengan duit lukisan. Sebab duit uh, gaji selama lima tahun tu Anak saya ada yang belum sekolah kan hmm. Sekolah pun rendah je satu je Dua so, hmm. itu lah ada, Maksudnya uh, survival tu lebih baik dengan melukis? Uh, alhamdulillah dengan dengan rezeki melukis tu kan tapi dekat sini baik saya tengok majoriti pelukis-pelukis yang lebih kurang saya pun tak boleh nak bezakan mana yang terbaik mana yang yang kurang hmm lebih kuranglah dari segi ada sana pun saya nampak ada yang menukis uh, uh, VIP hmm. Baim pun saya nampak ada gambar-gambar VIP gambar agung uh, gambar agung gambar agung kita yang sebelum <laughs> ni dalam ni banyak yang VIP album ya. dalam album yang lama maksud saya dengan persaingan yang hebat macam ni dengan semuanya ada skill sendiri apa yang mem yang, yang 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 membezakan uh, Baim dan orang lain dan orang lain dengan Habib hmm. sebabkan orang bila datang ni apa yang Baim kena bagi special touch supaya orang lain pilih Baim Uh, kita ramai pelukis ni dia uh, ada masing-masing touch masing-masing sentuhan dia kreatif dia masing-masing lain lain-lain. Uh, Jadi uh, kalau pelanggan datang dia satu-satu kedai satu-satu kedai dia masuk apa semua eh? dia tengok hasil lukisan masing-masing dia ada ada juga perbezaan dia sikit kan. Uh, dari segi hasil tu kan eh? ada sikit perbezaan kan? macam kawan saya hujung tadi dia buat banyak VIP ya nampak tadi ha, VIP, VIP top dia speak. nama kedai pun leader Artist oh. leader, leader, portrait leader portrait dia dah, kan? dia dah pegang dia lukis gambar-gambar leader leader pemimpin pemimpin dia tak. lukis dulu ataupun orang minta dia lukis dulu lukis dulu okey okey okay, dia display okay. ya? bukan orang minta lah bukan kata hmm. atas atau order dah lah saya okay. so, okay. buat umum lah daripada VIP okay. sampai okay. ke orang bawah okay. lah. ha, jadi, jadi apa yang buatkan pilihan tu yang apa yang baik kena bagi supaya orang memilih baik saya akan tunjuk uh, jenis-jenis colour uh, saya. Uh, saya cakap begitu saya tak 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 guna colour yang low quality. ha uh, oh kalau macam dia. saya buat cat minyak ni kan uh. ni saya bagi tahu pelanggan saya saya guna colour yang berkualiti maksudnya kalau oil painting buat 100 tahun boleh tahan colour tu tak faded kan. mmm 100 tahun uh, dah. ha beratus tahun dia akan tahan. sama juga soft pastel macam saya buat gambar uh -huh. orang tu kan. oh dia pakai soft pastel. Ya, atas alam cermin tu kan. Ha, tisu uh, sama juga saya guna. Tu. Yang macam ni baik lebih. Macam yang ni caricature yang tadi padi so, okay gunakan tu. Ya, dia guna marker. Marker. Kan? Uh. So abang aim uh, bagi penekanan pada kualiti, kualiti color, color, dan hasil. Hasil saya tunjuklah sendiri. Yeah, so, yeah, kalau yeah. tak cukup tengok album dalam handphone banyak kan lah, dalam hmm. uh, saya punya Facebook pun banyak. Dia boleh tengok kan. Hmm. Uh, saya tunjuk asli. Itu bukan uh, Uh, apa tu apa, at the end tu bergantung lah dia lah Ya. Dia suka saya ke dia suka kawan-kawan lain ke apa semua dipilih. Tak kisah pun ha, Tak kisah Ini bukan bersaing je ni. Nak tunjuk ahang uh. hebat aku hebat dah. Oh, tak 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 dah, Kita no? di sini banyakkan semualah semua Kita bukan bersaing kata harga kita paling murah nak dapat pelanggan tak Tak Kalau kita compare harga ni kan saya Nombor dua paling tinggi ke? Mahal, oh. mahal pada orang okay. Hadi yang lagi VIP lah Harga ha, VIP Harga VIP ha. saya ambil uh, nombor dua selepas dia ha. uh, Yang lain-lain kawan-kawan lain yang uh, bawa baru, baru ni dia ambil harga yang bawah sikit boleh tak Baim? Harga tu Baim punya risk harga Kalau kata kita to tolak -tol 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 tepi yang caricature ni Sebab hmm. kari ni dia Banyak juga orang-orang di jalanan buat kan hmm. Tapi kalau macam macam ni macam ni Potret-potret Potret-potret Paling rendah Sampai paling tinggi berapa dia? Uh, kalau saya lukis pencil sketch uh, ha. Macam tu kan A4 satu ringgit satu kepala Pencil sketch uh, satu okay. uh, Dan saya pernah lukis Satu gambar VIP lu Satu painting tu RM25,000 Pakai pencil sketch uh, tak? Haa tak oil painting Wall Uh, oil oil painting oil painting minyak okay. kan okay. Ha, maknanya kalau kata tadi 25000 ada 25000 okey macam dulu kan saya buat untuk istana istana Terengganu kan ha. Ha, dia ada harga sampai 40000 ha, dia buat tu zaman dulu ha, 40000 tu lukisan yang bernilai 40000 tu berapa lama buat ambil masa dalam sebulan ya sebulan untuk siap ha. sebulan tu siap ha, satu lukisan ah ha, cak minyak tu pasal dia pasal kan ha. ha. kita nak overlap kalau overlap color tunggu kecil sikit Overlap color untuk dapat result yang best ha. uh, Kita kena sabar sikit lah. Uh. Uh, sebab tu kadang, -kadang jadi macam sebulan Sebulan tu memang memang fokus untuk dia saja. Uh. Tak boleh tak campur-campur lain lah uh, kau yang dulu oh. Hmm, sebab dia ada deadline Ya ya. Ada maksudnya memang memang tempoh untuk nak fokus pada dia memang masa sebulan oh. hmm. Tak boleh kata kita buat sikit-sikit seselit hmm. lain tak boleh hmm. eh. Memang kata buat waktu je lah no? sebulan. Ah, Lama. Ah, uh, uh, sebulan eh hari-hari kita fokus eh tu, tu. Hmm. Uh. Kalau katanya dalam sekarang ni, Baim di, di, di sini, puratanya satu hari Baim boleh buat berapa banyak lukisan? Berapa banyak lah. Sekarang dah ya. umur dah meningkat. Uh, saya, dia bergantung pada waktu usia macam. Lepas berapa? 58. Eh, tapi uh, nampak, nampak, nampak steady <laughs> tu. Okay. Alright. Uh, berapa banyak sehari? Kalau betul-betul saya ada tenaga yang yang lebih sikit lah, satu hari mungkin uh, lebih kurang 3 atau 4 lah. Ya, yang itu pada ya pensel. Kan apa? Yang soft pastel. Soft pastel. Ah, ha, soft pastel. Tiga atau empat lukisan. Ha. Yang kalau macam ni berapa harga? Yang tu 550. Ah, ha, ini saya bukan nak buat nak kira nak ikam apa Tapi boleh dapat banyak gambaran. So lebih kurang 500 lebih dapat sehari dapat tiga dan empat. Hmm, sebab harga tu kan ni ni atas ni. Ah, oh ni ni. Dia okay. dia bergantung pada saiz, dia bergantung pada color apa kita pakai yeah, yeah. kan. Macam yang black white tu saya guna dua jenis, pensel dengan cakul. Ya. Yeah. Hmm. Nah, bukan bukan kita nak sebut-sebut ambil tahu bagi punya income tapi menunjukkan bahawa kerjaya pelukis ni bukan kerjaya yang yang Entah apa B40 sangatlah. Tak, uh, yang tu pasal tanya berapa banyak boleh siap tapi ni, eh. aku boleh jual ya. Dia dia <laughs> bergantung pada Tempahan Ya yeah, kan? betul. Eh. Kalau tempahan hari tu tak ada tak ada lah kan. Tapi ah, normallynya dalam sebulan sekarang ni baik akan dapat berapa banyak tempahan Sekitar sekitar berapa banyak? Hmm, kalau ikut buku tadi lebih kurang total eh Betul 10, 10 15 gitu. 10 15. Okeylah bagi saya bagi saya persaingan tu ada tapi apa dan juga yang, yang lain pun sama lebih kurang lah. Ada permintaan. Yang lain pun lebih, lebih kurang kot. Depa pun ada permintaan sama oh, lebih kurang. Permintaan ni sebab satu kita dah lama sangat kan. Satu yes. kita ada regular customer sendiri. Betul. Eh. Uh, daripada jabatan-jabatan kan kalau tengok dalam saya punya Facebook kan saya kalau di Putrajaya tu eh Uh, uh, boleh kata kebanyakan jabatan tu kalau kita pergi kat lobby ada lukisan saya apa semua kan. Hmm. Uh, ada. Ada banyak. Oh. Uh, kalau kita pergi JPA, kita pergi immigration, kita pergi kas, apa ni, uh, custom apa semua kan. Uh, ada banyak. Uh, saya pun kadang itu saya pergi meeting. saya kerja kat ke mahkamah. Hmm. pergi meeting dekat JPA. Hmm. Dia turun masa tu saya kena pick up dia petang kan. Eh. Dia hmm. turun sambil tunggu dia duduk kat tu tengok info kali dia tengok terpampang satu lukisan saya. Bang, ni lukisan apa? Tu kat mana kat lobi kata. Kalau naik tingkat yang bahagian apa ni ketua pengarah hmm. tu lagi banyak lah, dia cakap. Lagi sebab, banyak? Saya, sebab, sebab saya pernah naik. Oh. Saya pun tak tahu sebab kadang tu uh, jabatan tu sendiri. Lukisan potret siapa? bekas-bekas pengarah uh, bekas, -bekas pengarah, Bek pengarah. Ya. Uh, ni pencen gantung-gantung-gantung kan menteri-menteri uh, menteri -menteri, kan oh. uh, sebab JPA tu saya nak pergi sebab sekretari dia panggil naik atas. Saya so, nak naik eh. lukisan yang tahun-tahun dulu ada. Ah, ha. Sama juga saya pergi hospital Kelang kan. Hmm. Raimah apa uh, a Kelang tu. Hmm. Tapi jangan kalau ubi eh saya so, tengok lukisan saya tahun 88 89 ada lagi. Tengok ada lagi. Ha, ada lagi Itu banyak. Itu kebanggaan bang. kepada seorang pelukis bila tengok mesti rasa rasa bangga kan bila tengok macam lepas, ada bagi, tu, lagi, lagi, kan. macam uh, kelab golf uh, apa ni Ramang Putra kan kat Sungai Buloh. Kelab kan Sungai Buloh. Kalau pergi kan kat bawah tu ada lukisan abstract abstrak uh, Datuk Ibrahim Hussein. Ha? Sebelah tu lukisan saya. Dan lukisan apa tu? Lukisan Gafa Baba. Oh, uh, Tun Gafa Baba. Um. Uh, Baim um lukis ni kalau kita tengok dari segi karakter lukisan Baim kalau dapat saya pegang satu dekat noh. Ha. Boleh, Baim? boleh. Sebab ni. Boleh. Okey. Apa yang hmm. menyebabkan ataupun apa yang menjadi karakter utama pada lukisan Baim ni? baca kalau orang tengok tu kalau buat im kita kalau kalau kata ada something some, something yang special trademark abai mesti. Ah saya banyak fokus kalau dah muka orang, dah hmm. muka tiga benda dulu. Okey. Mata, hidung, mulut. Okey. Uh, mata tu kita nak buat real Kan? Mata, hidung pun nak buat real, mulut pun nak buat real kan. Hmm. Lepas tu dari segi color. Ah uh, color saya suka main uh, kita ada urat, kita ambil hijau. Kita ada darah, kita ambil merah. Kan? Ha, kita mix, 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 mix tu kan. Untuk dapatkan skin colour dia. Hmm. Siapa ni? Ini orang uh, Myanmar. Eh, sorry. Orang apa ni? Atas pada Myanmar tu. Yang ini, baik you lukis, piece on gambar. Foto? Haa, foto. Orang apa eh? Ah, ha, Myanmar tu Myanmar. Ini. Hmm. Dan sebesar ni, ini pakai apa? Pakai pastel? Ah, ha, pastel colour. Pastel colour. Hmm. Clear kan? nampak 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 detail dia okeylah baik a uh, mungkin satu dua soalan lagi yang lain uh, apa harapan baik harapan baik sebagai seorang pelukis apa yang baik impikan baik nak something dalam hidup baik sampai ni harapan saya kalau boleh kan uh, art kita ni jangan ditinggalkan kita punya hasil seni karya tempatan kita lah. semua tak kira lah portrait, figure, scenery, kan? ha, uh, abstract. Uh, kita jangan pinggirkan lah. Kalau hmm. boleh kan. Sebab pinggir tu bukan maksud di uh, tempatan saja. Lu, uh, luar negara pun kan. Sebab lukisan kita tu banyak pergi keluar. Pelancong datang tanpa awak balik. Pelancong datang tanpa awak balik. Kan? Pergi keluar banyak. Kan? Orang Arab ke orang mana-mana. Kan? Harapan saya tu biar lukisan ni uh, kita ni orang tahu. Diangkat. Orang tahu. Ha, diangkat. diangkat. Bukan nak angkat pelukis tu, nak angkat lukisan tu. Nasihat Baim kepada mereka yang mungkin nak jadi seorang so, nak jadi seorang pelukis pelukis seperti Baim ni, apa nasihat Baim? Apa patut dia, dia kena pertimbangkan? Hmm. Satu kena pasti yang kita kena ada bakat ha, ada talent tu. Satu lagi kena ada minat lah. Yeah. Kan. Bakat dan minat tu baru boleh bawa kita pergi ke sejauh mana kita nak lah. Kalau Kami. ada perpikiran income uh, income tu perlu. Yes. Ah ha, income tu perlu. Uh, tapi uh, nak dapatkan income yang kita nak tu, mestilah hasil kita tu bagus. Ada tak? Abang setuju dengan, dengan istilah pelukis ni, orang seni ni, income tu nombor dua. Hasil seni tu menjadi, menjadi, menjadi dia punya dia punya prioriti dia? Uh, dari satu segi, eh, uh, benda tu, tu, kita boleh panggil subjektif juga. Uh, income yang kita nak kata nombor dua pun boleh. Sebab yang pentingnya, hasil kita tu best, eh, lah, bagus. Baru datang income tu. Kan? Hasil dulu? Ha, uh, hasil dulu best, uh, orang cari. Dapat yeah. regular customer, regular customer, regular customer. Disebabkan hasil. Ha, kalau kita pentingkan income, kita nak income tapi hasil kita teruk macam mana dapat income yang lebih, okay. yang lebih, yang banyak kan. Uh, saya nasihatkan lah, pelukis-pelukis baru yang nak nak ceburi bidang ni, dia fikirlah benda tu dulu. Yang pertama ni bakat, uh, apa ni, uh, minat, satu lagi kesabaran lah. Penting juga. Ha, kena sabar tu, nak buat tu kan. Okay. Alright, Baim. Alright. Alright. Oh, walaupun first episode, tapi panjang sebenarnya per, per perbualan dia. So saya harap uh, program podcast Harem Metro yang berbentuk raw ni uh, dapat dikongsikan oleh anda semua di luar sana supaya ramai orang dapat lebih kenal mereka yang sebenarnya berjuang di depan mereka untuk nak memastikan minat mereka, hobi mereka, bidang mereka diperhati ataupun disedari oleh ramai orang di luar sana. Tuan, -tuan jumpa lagi episod kedua dalam program podcast Harem Metro. Assalamualaikum.